Murid tahu bunyi yang kuat adalah acid. Bunyi yang
ரெண்டாவதுல அல்சர் புரியல. ஹலோ பேசுறேன், ஹேமாம் பேசுறேன். இப்போ பேசாண்டி ஸோ சைவ் அச்சாண்டி ஜெரா சிந்திரி போட்டி சைட்டி வீடியோ உடைய சைவ் வாய் bila saya buat macam ni, first saya buat perang hujan, saya dapat hanya 30 mata, saya 40 mata, 50 mata ke. Jika, tu dapat, hanya dapat 40 mata, macam tu je. Semua tak, semua macam murid lemak ya, dari ladang, mereka tak kenal. Lepas itu, bila saya guna ni, dan dia orang dapat bezakan bunyi. Bila dia guna meter tu, bunyi dia tinggi, itu adalah aktif. Yang neutral tak ada masalah. Neutral di otak itu tempo sama juga. Tapi aktif dan lain kali, dia ada bezakan. Saya gunakan untuk itu. Lepas itu, saya dah sampai saya punya ni, waktu itu, murid dapat menguasai esu dan sekali. Lepas itu, saya simpan bukannya untuk satu topik saya. Saya pun fikir, yang ni boleh diubah sesuai. So, itu on and A and A. Maksudnya, asik, neutral, alkali. Boleh juga, all and all. Maksudnya, diubah sesuai. Saya boleh saya gunakan ini untuk murid-murid tahun 1, tahun 2, tahun 3 yang menduduki peperiksaan minum. Saringan minum. Sebab saya habis buat ni adalah April. So, saringan pertama dah habis. Saringan pertama, sekolah saya tak ada beratus-ratus. So, lepas itu, saya pun minta guru pemilihan guna ini macam mana cara nak gunakan. Lepas itu, saya tengok dalam video saringan, ada 12 kontrak. Dalam 12 kontrak itu, kontrak yang paling atas adalah dia kena kenali kata KV-KV. Oleh itu, saya pun buat gunakan bahan ini. Contohnya, kad ini ada 2 kontrak. Guru pun boleh lihat. Contoh saya bila saya gantungkan macam ni, di sini saya tidak mengubahkan warna sebentar sebab saya dah ubahkan warna kan. Ini satu bahagian, ini satu bahagian. Murid akan duduk, kita akan minta dia bina satu perkataan dengan menggunakan KBJ. Contoh di sini dia kata, di sini pun dia boleh baca. Lepas saya tekan sini, dari sana kita boleh observe apa dia tekan. B-A bar, C-A tak. Dengan muzik. Contoh, Ema, Ceta. Dia lagi berminat untuk menekan di sini sambil belajar. Baca apa yang ada di sini. Ini untuk tukar kata. Ini juga boleh diubah. Dalam sini juga ada kontrak yang ke-10 iaitu membina ayat tunggal. Untuk itu, Thank you.
apabila kita gantung macam ni, murid boleh membina ayat tunggal dengan menggunakan kad ini. Ini diselitkan dengan didik sibuk. Contoh, saya mungkin gol. Boleh tak? Ali baca buku cerita. Lagi satu, di sini saya letakkan dua warna satu kata sebab murid Lino dia biasa dengan satu kata. Dia belum mencapai untuk membaca satu kata tanpa ejaan. Dengan menggunakan bahan ini, untuk saringan yang kedua, bulan Ogos, sekolah saya mencapai tahun 1, tahun 2, tahun 3, 100%. Sebab setiap kali, habis sekolah saja, murid datang, dia nak main. Di saringan itu, dia main sambil dia membaca. Bila dia main-main, dia happy. So, saya pun minta murid itu main sambil baca. Esda alkali. Dia isu dia tidak kadang-kadang dia tak confident. Macam warna biru bukan kepada warna merah. Dia tak ingat. Dia kata itu adalah alkali. Sebenarnya itu adalah esu warna lah. Yang warna itu dia tidak kenali dengan baik warna itu, perubahan warna. Biru merah tu memang dia ada keliru. Tapi pada kat mana bunyi yang bagi kat mana bunyi yang kat itu sekarang tadi yang saya katakan kadang-kadang ada budak-budak mungkin ada masalah. Budak Lino, saya buat ini adalah saya hasilkan untuk murid tahun 5 untuk mengenali. Budak Lino, saya tak fokus decibel. Saya fokus pada bunyi dan perkataan. Yalah bunyi, tapi bunyi macam mana? Adakah budak Lino dia dah sampai tahap dia nak memandangkan? Jangan hubungkan dengan dua itu. Di dua lainan, yang lagi satu dua adalah untuk penggunaan language lain. Ini boleh gunakan untuk matematik, bahasa Inggeris, semua boleh guna. Music pun boleh guna. Sekolah yang tak harap beli piano, boleh gunakan ini sebagai piano. Boleh main. Boleh. Sekarang Lino, apa saya katakan, contohnya saya katakan dia boleh bunyi. Kita boleh nampak dia baca apa? B-A, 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 C-A. Di sini tidak fokus kepada dia punya apa jenis saya, apa bunyi dia. Di sini. Sains. Ini adalah penggunaan untuk bahasa lain. Selain mata pelajaran lain. Boleh. Kalau dengar tadi tak boleh gunakan alat lain lagi. Dengar pun boleh. Dengar telinga saja. Contoh, ni bunyi. Biasa dia uji 30 bahan pun. Semua berbeza. Acid dan alkali berbeza. Ni terperkuat pun dia sama. Sebab ini adalah molekul dia jarang. Ini adalah molekul dia padat. Macam tadi lah saya katakan. Macam tong berisi dengan tong yang berisi yang tidak berisi. Tong yang berisi air, kita tetap pun dia tak berbunyi. Kalau tong kosong, kita tetap sikit je dia bunyi. Sama lah untuk acid dan alkali. Dengan menggunakan tong itulah, bila di rumah, saya isi air, masa itulah saya boleh menghasilkan. Praktikalnya penggunaannya sekolah lah kan. Dia alat macam ni. Ni tahan lama, berapa tahun pun dia akan tahan. Penggunaan praktikal, penggunaan 93 ribu.
Cuman sekolah-sekolah lain, saya ibu yang punya nak banner. Ini bukan pekaran, bukan ada itulah saya punya inovasi. Betul, saya sendiri boleh hasil. Tapi, betul. Orang lain tak boleh hasil. Tapi yang bagusnya inovasi, orang lain boleh guna. Bukan boleh guna, tapi tak boleh tiru. Betul. Itulah inovasi. Ini saya boleh bina kan, orang lain tak boleh bina kan. Okay. Itulah saya nak produk di sini. Okay. Saya boleh bina kan, orang lain nak guna saya boleh pinjam. Tak boleh, tapi saya tak boleh bagi idea tapi saya. Kalau saya bagi idea luas, saya punya. Penggunaan ini, penyebaran luas pula. Maksudnya yang bagusnya luas ini orang lain. Orang saya dah bagi dekat sekolah jiran-jiran. Ada sekolah SKKT, Datuk KPR Padahun, SK Rumpin dipinjam ni. Dibawa ke sekolah dia, pinjam lah. Nanti pinjam saya, mana boleh, saya belum jual lagi. Lepas takut baru jual. Saya pinjam, dia orang bawa, dia orang memang happy dia. Sebab dia punya anak murid, memang dia menarik minat. Dia nak belajar, dia nak teruskan. Dia nak besok sendiri. Jadi sebab di sekolah, kita tak ada mana letak anak ni di mana? Di mama sense ke atau di mana? Saya letak di kantin. Di kantin? Kantin. Sebab first saya hasilkan untuk high. Sekarang saya gunakan untuk pelbagai. Ada bahasa Inggeris, matematik. Satu hari dah. Macam hari ni digunakan untuk bahasa kami. Hari Selasa dengan hari Khamis digunakan untuk bahasa Melayu. Hari Rabu untuk bahasa Inggeris. So, hari hari ini saya gantungkan lekat bahasa kami. Dia datang, dia pesan, orang lain boleh. Kalau kita cikgu tak ada di sana, murid boleh apply. Ini bukan sahaja guru terbiasa kena pantau. Okey, gambar-gambar ke apa? Ada. Dengan ukuran meter tu dia susun. Lepas susun dia, dia boleh bagi tahu ini adalah alkali, itu adalah acid. Ya basuh. Ha? Bidu-bidu bahasa, bidu bahasa. Ini sains. Bahasa kita dekat sekolah gunakan bahasa Tamil. Sebab kita punya DSKP dalam bahasa Tamil. Untuk bahasa Melayu, bidu-bidu ada, ada. Okay. Contoh murid tahun ini, murid tahun murid tahun 1. Ni guru tak ada. Cikgu semua mesyuarat. Jadi kita letakkan dalam satu bilik darjah. Biar dia apply. So, betul pengawal? Boleh pengawal.